Cara guna buku ledger. Selepas anda key in duit masuk dan keluar dalam buku tunai, contohnya seperti petrol, lunch, untuk staff, Facebook ads, beli laptop dan sebagainya, anda perlu pergi ke bahagian ledger book, iaitu buku ledger untuk setkan kategori ya rekod ini, kategori ledger. Contohnya Facebook ads ini, ianya adalah dikira sebagai expenses, ya expenses. Di bawah expenses ini ada banyak, so ianya dikategori sebagai advertisement and promotion, so just select saja. Okay, beli laptop, MacBook, ianya termasuk sebagai fixed asset, computer, equipment and software. Sebab computer adalah fixed asset, ianya tak kira sebagai expenses, so anda just select saja. So dekat sini anda akan nampak, ya ringkasan ledger book anda, ianya telah disamaraikan seperti ini. So contohnya total of your computer ada berapa? 3,500. Okay, total purchase invoice berapa? Sales invoice berapa dan sebagainya. Kegunaan ledger ini adalah diguna untuk buat untuk anda dapatkan laporan penyata untung rugi, balance sheet dan sebagainya. Okay, dan anda juga boleh ya lihat kembali apa yang telah key in. Contohnya tadi, okay, advertisement and promotion, kalau anda klik, anda akan dapat lihatlah setiap rekod yang anda key in dalam buku tunai ini akan appear dekat sini. Selain buku tunai, contoh rekod yang anda key in dalam invoice jualan, ianya juga akan dilihat dalam ledger ini. Contohnya sales invoice ni. Okay. Ini adalah untuk anda lihat ya sales yang telah dimasukkan RM66. Okay. Lepas tu bayaran telah dibuat. Okay, so sales semua yang telah masuk adalah dalam kolom debit. Bila bayaran telah dibuat, ianya dalam bahagian kredit pula. So total kita tahu baki RM4,405 belum dibayar oleh customer lagi. Okay, so ledger ini ianya adalah lebih kepada prinsip perakaunan yang lebih advance. Kalau anda nak faham, anda boleh kaji dan juga study video tutorial kita dalam kategori scenario. So kita ada buat banyak contoh scenario. Contohnya bagaimana anda boleh key in hutang yang anda hutang kepada supplier dulu, lepas tu anda settle ya bulan-bulan berapa, atau hutang kereta dan sebagainya. Okay, biar saya buat satu contoh. Okay, contohnya sekarang anda ada hutang sewa beli untuk kereta anda, hire purchase. So anda boleh klik new dekat sini, ya. So liability, loan for hire purchase. Alright, so dekat sini anda masukkan sebagai kredit, ya. Lepas tu pada satu hari bulan September, ya, baki hutang kereta MyV contohnya masih tinggal lagi RM35,000. Alright, so anda klik save. So dekat sini, ya, loan for hire purchase RM35,000. Okay, so tiap-tiap bulan lepas tu anda bayarlah, okay, loan tersebut. So credit, ya, yep, duit keluar. Okay, contohnya pada akhir bulan ini anda bayar loan untuk MyV RM800. Okay, just click save. Selepas tu anda setkan ledgernya. Alright. Sebagai liability, ya, loan for hire purchase sama, guna ledger yang sama, ya. Dan anda akan dapat lihat dekat sini, ya. Biar kita just refresh. Okay. So 35 yang dimasukkan tadi hutang baki permulaan untuk hutang ni, lepas tu tiap-tiap bulan anda bayar 800 800, dan ini adalah bakinya. Okay, ini adalah kegunaan buku ledger. Kalau anda lihat, kita telah sediakan ya ledger yang standard ini. Contohnya semua ini adalah ledger standard. Kalau anda nak guna ledger yang tak ada dalam sistem niagawan ini, anda boleh customize kan. Macam mana customize? Anda boleh pergi ke user dan settings dekat sini. Customize ledger. Ya. Yeah. So ini adalah senarai semua ledger yang kita telah senaraikan secara standard lah dalam sistem niagawan. Contohnya anda tak gunakan retail purchase, anda boleh just tutup saja. Anda tak gunakan loan interest ke legal expenses ke, ini semua anda boleh tutup saja. Ya, yeah, just hide. So anda just fokus pada ledger yang anda nak guna, ya. Yeah.
Okay, so kalau anda nak masukkan ledger yang lain-lain, anda boleh klik new. Okay, customize ledger. Contohnya anda nak masukkan, okay, loan for PTPTN ke, atau loan untuk bank, loan from bank rakyat. Okay, so yang ni anda boleh customize saja, life sebagai liability dan klik save. Alright, so lepas tu anda boleh lah apabila anda buat bayaran untuk loan, okay, payment for bank rakyat ini, anda boleh saja pilih ledger tersebut. Okay, so ya kita just lihat sini, you see, loan from bank rakyat. Okay, sekian saja. Terima kasih.